vabbè, che ci viene. Laghiamo, laghi! Kan kita apa kalau kita jatuh ya so? Hari ini semua training dah lalu berlalu. Biar kita cuma ada bilang dengan mana. Kamu nak kaki ni, kita hanya ada bilang dengan kaki. Lo boleh lah na. Control kau dia so kita awalnya lagi. Kau tak boleh jadi kalau itu dia mana. ये बड़ा जल्दी है ये साला जंगल हो मॉडल बना दे ले बड़ा सा किलो गया है हां सब पहले से आवे ज्यादा आज ना हो गया खाली मॉडल बना दिया बना